Assalamualaikum. Hai, ketemu lagi dalam DIY aku. Hari ini kita akan buat DIY Proton Savvy aku. So, Proton Savvy aku mengalami masalah pada ignition coil. Karena bila kita bawa, dia tiba-tiba boleh mati macam tu je. Bila aku diagnose guna OBD2, so dekat situ result dia keluar mengatakan yang aku punya ignition coil aku 1 4 2 3 tu ada masalah. Jadi, kejap lagi kita akan check apa masalah dia. Dan aku akan tunjuk juga dia punya result Apa yang kita dah scan guna scan tool tu So hari ni kita akan review Kita akan unboxing Ignition coil baru Okay Okay ni lah coil In yang aku beli daripada Shopee Berharga lebih kurang RM150 lah termasuk dengan shipping Ni kotak renok. Tak pasti sama ada original ke tak Tapi agak original lah Kat sini dia tulis nombor 8200 360 911 Okay, dalam kotak ni dia bagi satu kita punya ignition coil lah. Ignition coil kita macam ni. Bentuk dia. Kat sini dia ada logo Renault. Kat sini pun ada tertulis lagi part number dia. 8200702693. Kat sini korang boleh nampak. Okay, yang dekat sebelah tepi ni. Korang boleh nampak ada 4 point. ah, eh, 4 point iaitu first point A, point B, point C, point D. Okey, ni kita panggil point. Okey, dekat sini pula ada empat ni. Dekat body ni pun ada ada marking 1 2 3 4 bermaksud lead 1, lead 2, lead 3, lead 4. Okey. Dan dia akan dia bagi sekali dengan dia punya kabel. Kabel ni ada empat lah dan setiap kabel ni panjang dia berlainan. Ada panjang dia tak sama. Ada yang panjang ada yang pendek ikut dia punya lead. So Okey, sebelum sebelum kita pasang ignition coil kita kena tahulah keadaan ignition coil tu baik ke tak baik ke. So kat sini aku dah draw ignition coil Proton SaV yang data ni aku ambil daripada salah satu channel YouTube lah. Tapi ignition coil tu pada Renault Silio So aku search dekat YouTube Aku tak jumpa lagi lah aa, YouTuber ataupun video Yang menceritakan data sebenar uh, Perkenaan dengan ignition coil ni So aku based on video tu Aku draft Aku draw satu gambaran ignition coil Dan juga data-data yang perlu kita ambil lah based on daripada video tu Ok dekat sini yang macam aku kita tadi Ini gambaran dan juga yang ni actual dia lah So yang ni actual Okay ini yang kat tepi ni ABC ni kita panggil point. Point A, B, C, D. Okey, yang 1 2 3 ni kita panggil lead. Lead 1, lead 2, lead 3, lead 4. Okey, first kita akan check point dulu. Point yang sebelah sini. Kalau yang gambaran sebenar ni lah. Ha ini dia point A, B, C, D Ok, ni yang sebenar Tak nampak lah Ok, tak tepi yang dia punya yang gambaran sebenar Point pertama, kita perlu check point A ke B A ke B Kita guna multimeter Kita ambil probe kita tu Kita check A, B Bacaan yang perlu kita dapat ialah 0.4 ohm Plus minus 0.02 ohm Okey. Lepas tu kita kena point C dan D. Untuk yang point kedua C dan D bacaan dia pun sama 0.4 ohm plus minus 0.02 ohm. Seterusnya point yang ketiga point B ke D. Sorry, B C. Point B C bacaan dia 0.0 ohm plus minus 0.02 ohm. Maksudnya yang ni O L kalau dalam bacaan multimeter. Okey. Untuk to settle bahagian point. Okey, untuk lead. Okey, ini gambaran sebenar. Lead kita perlu check keempat-empat lead ni ni gambaran sebenar lead 1 2 3 4. Okey. Untuk lead pula kita perlu point yang pertama lead 1 hingga lead 1 dan 4. Kita guna probe matematik kita. Ambil point 1, point empat, Based on data bacaan dia 9.8 kilo ohm plus minus 0.5 kilo ohm. Okey. Poin yang kedua lead kedua iaitu lead 2 dan 3. Lead 2 dan 3 bacaan dia pada multimeter perlulah 9.6 kilo ohm plus minus 0.5 kilo ohm. Okey, seterusnya lead 1 dan 2. Lead 1, lead 2 tak ada bacaan iaitu OL ataupun open lah dia tak ada reading kemudian lead 1 lead 3 pada poin yang keempat pun sama ol bermaksud open okey seterusnya poin yang kelima lead 2 lead 4 pun sama juga ol open yang keenam poin yang keenam lead 3 lead 4 pun sama juga ol open okey ni based on data yang aku dapat Sekejap lagi kita akan check yang actual yang kita beli tu. Adakah sama ke tidak dengan spek yang aku dapat daripada video tersebut. Okay, ni dalam keadaan actual lah. So, kita calibrate kita punya multimeter dulu. Okay, tune. So, dekat sini kau nampak lah. Ni OL maknanya open. Kita akan check point A dengan point B. Yang pertama eh. Poin A Dengan Poin B Ok dapat bacaan 0.4 Ohm Betul lah Seperti mana data yang kita ambil tadi Lepas tu kita cek Poin C Poin D C dengan D Ok, cantik 0.4 Ok, untuk B dengan C B Dengan C 0.0 Betul Sebab kita tak Probe betul-betul so, dapat reading macam tu Ok 0.0 Bukannya OL lah Sorry eh. ya Nanti aku kata OL lah Ok, settle bagian point Seterusnya kita pada Kita terus pada lead Ok, yang ni aku tak pasang lagi Dia punya kabel So, kita just go through je lah Ikut lead tadi Lead 1 Lead 4 1 dengan 4 Okay, bacaan kepada multimeter 4.37 kilo ohm ini tanpa kabel Ini tanpa kabel Ok, lead 2 dengan 3 Lead 2 Lead 3 Lead 2, lead 3 4.34 kilo ohm Nampak lah dekat multimeter tu 4.34 kilo ohm Maaf lah Okay multimeter kuntar lu kecil So, reading dia 4.34 kilo ohm tanpa kabel. Seterusnya, kita guna lead. Kita check Poin yang ketiga, lead 1. Lead 2. Okey, kita dah letak point. Betul. Tak ada bacaan. Open. Lead 4. Poin yang keempat, lead 1. Lead 3. Nah, nampak ah 1, 3 pun sama Tak ada bacaan Poin yang kelima Lead 2 dengan li 4 ok pun tak ada bacaan ok poin yang ke 6 li 3 li 4 pun sama Tak ada bacaan okay, Kita akan pasang kabel Kat sini Lepas tu kita akan check lagi Ok kita dah pasang kabel So kita akan guna multimeter untuk check lead ha, Dengan kabel lah Tadi ini shunkor dengan kabel So kita akan ambil point yang pertama okay. Probe yang pertama Cocok dia macam ni Dia ada terminal dalam tu kan So masuk dia macam tu Kat dalam dia Ok Lead 1 Lead 4 Inilah kabel yang keempat Masuk dia juga dalam terminal macam tu Ok Berapa reading yang actual Bila kita pasang kabel So dekat multimeter kita dapat bacaan 12.44 kilo ohm Untuk Lead 1 Flip 4 Maknanya dia lebih daripada spek yang kita dah tengok pada video yang Renault Silio tu lah Ni lagi baik lah 12.43 kilo ohm Ok Kemudian Buka ni Satu dan empat Kita akan check Pula lead dua Dengan lead 3 Lead 2 Maaf eh Abaikan gelang pink tu sebab aku kena korentin Masuk okay. Bagi dia sentuh Lead 2 Dah Dan lead 3 Masuk dia multimeter macam tu Samping wrong Okay Okay Dah kena Okey, dekat sini kita dapat reading 12.12 .12 kilo ohm. Maknanya lagi baik daripada spek tadi 9.6 kilo ohm plus minus 0.5 kilo ohm. Okey, nampak eh. 12.11 kilo ohm. Ini untuk lead 2 dengan 3. Okey, kita akan terus kepada poin yang ketiga lead 1 dan 2. Lead 1 dan 2. So cabut yang 3 ni masuk ke 1 sorry terpusing nak Aku punya multimeter cocok pada terminal ok tak ada bacaan kosong point ah sorry OL maknanya open lah untuk point yang ketiga lead 1 2 ok seterusnya lead 1 dengan 3 ni yang 3 lead 1 dengan 3 jangan lari multimeter Cocok Lagi dia kena Pun sama OL Tak ada bacaan Seterusnya Poin 2 dengan 4 Cabut Ambil 2 Dengan 4 2 dengan 4 ni 2 dengan 4 Susah agak ada kabel kita nak cucuk. Okey. Dia masuk sikit ni senang. Okey. dah untuk sama juga tak ada bacaan OL. 2 dengan 4 Seterusnya. Tu dah. Bodoh. Tiga dengan empat Poin yang tak akhir Poin yang ke enam Tiga empat ni Tiga Tiga Empat Okey Sama juga Tak ada bacaan OL L Okey Maknanya kita punya Nishan Koi yang baru ni Dalam keadaan terbaik lah Untuk kita pasang So yang ni yang kita ambil tadi lah Data yang Uh, ignition coil lead without cable Dan juga yang dengan kabel lah So ni sebagai reference kita lah Untuk akan datang Pada sesiapa yang nak tukar ignition coil Baru Sebelum dia tukar tu dia boleh check dulu lah Ignition coil dia ok tak ok Tapi barang baru tu kita yakin lah Kita punya barang tu terbaik Jadi cuma kita nak dapatkan data je lah So ni data yang aku dapat Korang boleh refer lah nanti Untuk masa-masa akan datang